Hai guys, okay, nama diberi Muhammad Halim. Saya berasal daripada setapak dan saya memandu kenderaan jenis BMW 535i GT. Okay, saya mengenali lepak exhaust ni daripada supplier. Saya nak beli Valvetronic dan juga tip. Jadi dia perkenalkan saya untuk datang ke sini untuk kita pasangkan sekali Valvetronic dan juga tip tersebut. Jadi bila saya datang sini, saya baru tahu yang ada satu kedai lepak exhaust ni, dan inilah dia kedainya dan saya terus pasang di sini. Okey, layanan yang diberikan oleh lepak exhaust ni saya sangat-sangat terkejut sebab saya walaupun baru first time mengenali orang-orang di dalam lepak exhaust ni, tapi ibaratnya kami ni dah pernah berkawan lama. Di mana saya datang ni, saya dengan tak tahu apa-apa tentang exhaust. Jadi mereka share apa yang mereka tahu, ilmu-ilmu tu, maksudnya macam mana exhaust yang sesuai, saiz berapa dan sebagainya. Jadi saya sangat rasa layanan tu cukup baiklah dekat sini, sangat-sangat mesra. Okey, kualiti kerja dekat sini sangat-sangat kemas, di mana kita boleh tengok diorang buat kerja kat belakang tu, kita boleh tahu macam mana kekemasan yang diorang buat tu. Dan juga kualiti-kualiti exhaust yang diorang pamerkan tu memang betul-betul baik. Okay, dari segi harga, kalau nak dibandingkan dengan bengkel-bengkel lain, sebab saya sebelum saya jumpa lepak exhaust, saya dah survey 4-5 kedai exhaust yang lain. Tapi majoriti memberi satu harga yang saya rasa agak mahal lah.
Jadi bila saya sampai dekat sini, harga yang ditawarkan, boleh dikatakan kurang hampir RM1,000 daripada kedai kat luar. Berapa nilainya tu, yang tu kalian kena datang sendiri, kalian kena tanya sendiri. Dan kalian boleh bandingkan sendiri harga-harga tu dengan kat luar. Okey, jadi dengan ini saya nak mempromosikan Lepak Exhaust ni kepada semua kawan-kawan, semua netizen-netizen yang kat luar tu. Siapa-siapa yang berminat nak ada exhaust ada bunyi ke, nak ada pickup ke, nak ada top ke, so boleh datang kat kedai Lepak Exhaust ni. Korang boleh suggest ni, korang boleh bagi tahu sendiri macam mana yang korang nak, daripada depan sampai belakang ke, daripada tengah ke belakang ke, ataupun belakang saja. So korang boleh datang dan percaya cakap saya, jimat duit anda untuk kereta anda. Bersama kami di Lepak Exhaust. Terbaik. Lepas ni training apa? Okey, lepas ni kita akan buat full piping pula. Hari ni kita try belakang dulu.